Dajjal dan Ya'juj Ma'juj sudah datang. Zaman kebangkitan Islam sedang menjelang. Umat Islam jangan berkhayal. Amat dikesalkan kerana majoriti umat Islam percaya bahawa Dajjal adalah sejenis makhluk perkasa lagi menggerunkan yang akan muncul untuk memporak-perandakan serta menyesatkan seluruh kehidupan umat manusia di bumi. Yang peliknya, siapa yang menciptakan makhluk Dajjal yang ganjil ini? Kalau memang Allah Subhanahu wa taala yang cipta, untuk apa Allah Subhanahu wa taala menciptakan makhluk seperti ini? Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengutus pula dua orang dengan super power, yaitu Imam Mahdi dan Isa Al-Masih, untuk berperang dengan Dajjal tersebut. Belum cukup rosak lagikah keadaan umat manusia sehingga Allah Subhanahu wa taala perlu mengutus ke dunia ini makhluk perosak yang dinamakan Dajjal? Sungguh hebat hikayat yang membual perasaan serta fikiran umat Islam selama ini. Bukankah menurut Rasulullah SAW, kedatangan Imam Mahdi adalah untuk menghentikan peperangan? Yang mana satu betul? Berperang atau menghentikan peperangan? Para pakar Islam banyak menulis buku menerangkan keadaan Dajjal menurut gambaran dan pemahaman mereka, tanpa memikirkan tafsiran sebenar sabda-sabda suci Rasulullah SAW. Mereka mengaut keberuntungan bukan sedikit dengan menulis buku yang tebal-tebal belaka, penuh dengan fakta-fakta yang menyimpang jauh dari Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW. Umat Islam yang membacanya terus dibuai khayalan. Yang anehnya, pihak berkuasa agama tidak pula beranggapan buku-buku seperti ini memesongkan umat Islam. Mereka membiarkannya dijual dan diedar berleluasa tanpa sedikit pun sekatan. Pendapat-pendapat seperti ini memberikan imej negatif kepada agama Islam. Umat lain tidak akan tertarik dengan cerita berbentuk dongengan seperti ini. Ianya sama sekali tidak boleh diterima oleh akal. Inilah bahayanya apabila satu umat telah dikongkong oleh kemalasan untuk berfikir dan merenung. Otak menjadi beku, apa saja yang disuap akan ditelannya bulat-bulat. Berdirinya Islam dengan teguh kerana didukung oleh akal dan dalil, sehingga orang yang tidak berakal atau belum berakal terlepas dari perintah yang diwajibkan. Inilah bukti bahawa umat Islam benar-benar dituntut memikir, merenung dan menganalisa segala hal dan perkara. Jika tidak, padanya amat merugikan. Lihatlah segala persoalan serta permasalahan yang merokok umat Islam hari ini akibat tidak mengutamakan akal. Perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran sering menggunakan perkataan seperti la ayati liqaumi ya'qilun, tanda-tanda bagi kaum yang mempergunakan akal. Surah Al-Baqarah ayat 165. La ayati liqaumi yatafakkarun, tanda-tanda bagi kaum yang mahu merenungkan. Surah An-Nahl ayat 70. Walhal umat Islam sedarkan dari khayalan, pergunakan kekuatan minda yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang Maha Perkasa. Segala perkara di sisi Islam tertakluk kepada hukum logik dan saintifik sebab dan akibat. Segala sesuatu dalam Al-Quran sering dengan tahap kemajuan, dan segala sesuatu juga dapat dibuktikan dengan kaedah sains. Itulah kelebihan Islam berbanding agama-agama lain. Dajjal yang sebenar. Mengenai Dajjal, bukanlah sesuatu yang sukar. Ianya hanya memerlukan sedikit renungan terhadap sabda-sabda Rasulullah SAW. Tidak perlu berfantasi dalam memahami sabda Rasulullah SAW berkaitan dengan Dajjal. Kuncinya adalah berpegang teguh kepada fakta bahawa Islam merupakan agama yang tidak memisahkan akal dan dalil dalam menentukan dan membuat keputusan dalam suatu perkara. Dajjal memangnya wujud karena Rasulullah SAW mengabarkan, kamu akan bertempur dengan Jazirah Arab dan Allah akan memberi kemenangan kepada kamu. Lalu kamu akan bertempur dengan Parsi dan Allah akan memberi kemenangan kepada kamu. Lalu kamu akan bertempur dengan Rom dan Allah akan memberi kemenangan kepada kamu.
lalu kamu akan bertempur dengan Dajjal dan Allah akan memberi kemenangan kepada kamu. Hadis Muslim. Lembaran sejarah memaparkan bukti nyata bahawa peperangan umat Islam dengan bangsa Arab, Jahiliyah, Persia dan Rom dengan izin Allah dan sebagai bukti kepada kebenaran sabda Rasulullah SAW, kemenangan sememangnya berpihak kepada umat Islam. Namun timbul pertanyaan, apakah bukti berperang dengan Dajjal kemenangan telah berpihak kepada umat Islam, padahal Dajjal belum turun lagi? Jika Dajjal adalah seperti dalam khayalan umat Islam hari ini, sudah tentu umat Islam pasti kecundang sebelum berperang, kerana Dajjal dalam khayalan seperti itu sungguh luar biasa kekuatannya. Pihak Amerika sekalipun tidak akan dapat menandinginya. Jika ditelaah, walaupun hanya sedikit, maka akan terserlah kepada umat Islam jelas bahwa Dajjal adalah suatu bangsa sebagaimana bangsa Arab, Persia dan Rom. Dalam hadis di atas, berperang dengan Dajjal secara fisikal amat tepat sekali jika dirujuk kepada perang salib di mana kemenangan berpihak kepada umat Islam. Timbul pula tanda tanya, apakah umat Kristian adalah Dajjal? Jawabannya akan dibahas dengan lebih jelas dalam bab berikutnya. Dalam kesempatan Rasulullah SAW juga bersabda, apabila ia Dajjal muncul dan aku ada di tengah-tengah kamu, aku akan mengalahkan dia dengan dalil. Dan apabila ia muncul sedangkan aku tidak ada di tengah-tengah kamu, hendaknya tiap-tiap orang berbantah dengan dia. Kanzul Umal jilid 7 halaman 2076. Dalam sabda suci Rasulullah SAW yang khusus ini jelaskan bahawa terjadi satu lagi jenis peperangan di antara umat Islam dan Dajjal, tetapi bukan secara fisikal. Sebaliknya, peperangan yang akan berlaku adalah peperangan spiritual, lebih sesuai dipahami sebagai peperangan hujah dan pena. Sebab Rasulullah SAW mengatakan, Dajjal boleh dikalahkan dengan dalil. Kesimpulannya, umat Islam bersama Imam Mahdi yang dijanjikan di akhir zaman akan memerangi Dajjal dengan dalil Al-Quran dan menyebarkannya dengan meluas tulisan-tulisan berkaitan dengan ketahuidan Allah SWT serta keindahan Al-Quran dan akhlak suci Rasulullah SAW. Dajjal datang bukan untuk membunuh manusia, tetapi menyesatkan mereka dengan berbagai cara kefahaman dan kebendaan duniawi dan berbagai keraguan agar manusia itu lalai dan meninggalkan keimanannya. So itulah Rasulullah SAW bersabda bahwa beliau SAW akan mengalahkan Dajjal dengan dalil, maknanya dengan Al-Quran. Demikian juga apabila Imam Mahdi ataupun Al-Masih yang dijanjikan di akhir zaman utus, beliau akan mengalahkan Dajjal dengan dalil yang sama seperti yang disabdakan oleh Rasulullah SAW. Lebih jelas dan ringkas, menyelamatkan manusia dari fitnah Dajjal, segala keburukan yang dibawa oleh Dajjal adalah dengan jalan dakwah Islamiyah, yaitu menyuruh umat manusia kembali kepada Allah SWT sesuai dengan sabda Rasulullah SAW. Makanan orang mukmin pada zaman Dajjal adalah makanan para malaikat, yakni memuliakan Allah. Maka barang siapa di zaman itu memuliakan dan mensucikan Allah, maka bagi dia Allah akan menghilangkan kelaparan. Kanzul Ummah jilid 7 halaman 2041. Rasulullah SAW mengatakan fitnah-fitnah Dajjal maknanya segala macam keburukan yang mendorong umat manusia terjerumus ke lubang neraka akan ditimbulkan oleh Dajjal melalui berbagai kefahaman dan penciptaan. Oleh yang demikian, permasalahan Dajjal dalam kehidupan umat dan agama Islam tidak boleh dipandang ringan. Jika majoriti umat Islam terjerumus ke lubang neraka, apalagi yang boleh dibanggakan dengan agama Islam? Bangkitnya Islam bergantung kepada kemampuan umat Islam dalam menghalang kemarahan Dajjal yang terus-menerus merubuh agama Islam dan umatnya. Hanya pengamalan agama Islam yang sebenar saja yang dapat menghadang Dajjal dari memporak-poranda dunia dan seisi. Pengamalan agama Islam yang sebenar bermakna tingkah laku umat Islam yang beriman hendaklah dihiasi dengan amal saleh. Oleh itu, umat Islam wajib sedar bahawa sudah sewajarnya Dajjal menganggap Islam sebagai musuh utama, maka berwaspadalah. Renungkan sabda Rasulullah SAW ini.
Barang siapa hendak terselamat dari fitnah-fitnah Dajjal, maka bacalah 10 ayat permulaan dan terakhir dari surah Kahfi. Niscaya dia akan terselamat dari godaan pengaruh Dajjal. Hadis Musnad Ahmad dan Abu Daud jilid 6 halaman 449. Jika hanya dengan membaca saja 10 ayat permulaan dan terakhir suratul Kahfi boleh menyelamatkan umat Islam dari fitnah Dajjal, maka apa perlunya Imam Mahdi dan Isa Al-Masih diutus untuk memerangi Dajjal? Kalau sekedar 10 ayat saja, malahan lebih dari 10 ayat sekalipun, bukanlah satu perkara mustahil bagi umat Islam untuk membacanya. Malahan menghafalnya pun bukan masalah. Namun pada hakikatnya, bukan itu maksud sebenarnya sabda Rasulullah SAW. Perkara yang begitu jelas ialah kemunculan Dajjal yang dijanjikan merupakan satu kepastian. Karena Rasulullah SAW pernah bersabda dengan menghubung kaitkan Dajjal dan surat Al-Kahfi yang mana akan dibahas dalam bab seterusnya. Dajjal dari sudut bahasa Arab. Dajjal dari segi bahasa Arab memberi beberapa makna kata sifat yang sesuai ditujukan kepada umat manusia. Di antaranya adalah seperti berikut. 1. Satu golongan manusia yang amat ramai sehingga meliputi permukaan bumi, sebab mereka berada di merata tempat. Mereka terdiri dari bangsa-bangsa, tetapi sifat, cara, dan tujuan hidup mereka adalah sama. Kedua, satu golongan manusia yang bersifat pemalsu, pendusta, penggelincir, memesongkan, pada zahirnya bersikap baik, tetapi penuh dengan tipu muslihat. Semua yang mereka lakukan dipandang untuk kebaikan semua, namun terselindung di sebalik kebaikan itu ialah kehancuran kepada pihak lain. Keimanan seseorang boleh tergelincir disebabkan pengaruhnya yang meliputi segenap kehidupan dari masa kanak-kanak hinggalah ke masa tua. Ketiga, orang yang sangat kaya raya, kekayaan yang dimiliki tidak dapat ditandingi oleh sesiapapun. Bangsa lain mengemis pada mereka, ringkasnya ekonomi dunia dalam genggaman mereka. Keempat, pengembara atau musafir. Merantau ke merata tempat adalah kegemaran mereka, dan ini adalah sebagian dari cara hidup mereka. Bukan hanya permukaan bumi dikelilingi, malah di luar angkasa mereka juga rokai. 5. Menyeliputi atau membungkus. Ini adalah salah satu sifat buruk yang mereka miliki, yaitu menutupi kesalahan-kesalahan yang dilakukan dan sentiasa menyembunyikan niat jahat mereka dengan berbagai cara. Keenam, kelompok orang ramai yang membawa barang dagangan semenjak dahulu kala lagi hingga sekarang, mereka becak berniaga dan memasarkan barangan mereka menembusi pasaran di seluruh pelosok dunia. Hal ini juga menyebabkan mereka sangat kaya dan dapat menguasai ekonomi dunia. Kata sifat yang tertera seperti di atas sememangnya amat tepat ditujukan oleh Rasulullah SAW kepada bangsa Barat. Mereka berada di mana-mana, suka mengembara, kaya raya. Kuasa ekonomi dunia berada dalam genggaman mereka. Jatuh ekonomi negara mereka bermakna jatuhlah ekonomi seluruh dunia. Mereka adalah pedagang yang berprestasi tinggi di peringkat global. Mereka pembohong besar, penipu, dan begitu angkuh disebabkan kemajuan dalam segala bidang yang mereka capai. Mereka amat licik dalam melaksanakan tipu muslihat, memperdayakan bangsa lain sehingga sebuah negara boleh muflis dan tergadai, dan kemudian mereka jajah sama ada dalam bentuk ekonomi, mental, ataupun fisikal. Perhatikan negara-negara yang bernasib malang, termasuk negara-negara Islam, hingga ke hari ini masih ramai yang merempat hidup sengsara disebabkan tipu muslihat bangsa Dajjal ini, yakni Amerika, Britain, dan sekutu mereka. Perhatikan apa yang berlaku di Irak dan Afghanistan. Alihkan pula pandangan ke Arab Saudi dan Kuwait, bagaimana negara ini dicucuk hidung dan diperbudakan oleh Amerika. Para ulama berkobar-kobar, penuh semangat menyampaikan ceramah tentang kehebatan Isa Al-Masih dan Imam Mahdi memerangi Dajjal. Ceramah mereka menggambarkan kehebatan Imam Mahdi dan Isa Al-Masih memerangi Dajjal sama seperti cerita filem Superman yang memiliki kuasa luar biasa. Mereka meletakkan Imam Mahdi dan Isa Al-Masih jauh lebih hebat daripada Rasulullah SAW.
Sedangkan mereka tahu bahwa tidak akan ada lagi manusia yang menyamai kehebatan Rasulullah SAW. Seolah-olah ceramah seperti itu dapat membantu memajukan Islam dan umatnya. Mereka melupakan dan mengertikan makna sabda Rasulullah SAW yang merupakan nasihat tidak ternilai harganya. Demi kemajuan serta kehormatan Islam dan umat Islam, lebih-lebih lagi orang yang bergelar ulama, wajib memiliki pola fikir yang maju sesuai dengan perubahan zaman dengan berlandaskan Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Hebatnya kuasa Dajjal. Berdasarkan bergambaran di dalam hadis-hadis Rasulullah SAW, Dajjal memiliki kuasa yang amat luar biasa. Di antaranya boleh diringkaskan seperti berikut. 1. Boleh menurunkan hujan. 2. Boleh menghidupkan orang mati. 3. Di tangan kanan dan kirinya terdapat surga dan neraka. 4. Bermata satu. 5. Apabila memijak lautan yang paling dalam, hanya buku lalinya saja yang basah. 6. Keldai Dajjal, makanannya batu. Jika diambil maksud sabda-sabda Rasulullah SAW secara harfiah, maka jelaslah bahwa Dajjal sejenis makhluk yang amat luar biasa dari segi saiz dan kuasa yang dimilikinya. Kemampuan Dajjal seperti menurunkan hujan dan boleh menghidupkan orang mati sungguh menakjubkan. Sungguh luar biasa kabar yang diberitahukan oleh Rasulullah SAW pada umat Islam sejak lebih 1400 tahun dahulu. Dajjal boleh menurunkan hujan. Tidak sesiapa yang boleh menafikan bahwa kaum Dajjal bangsa Barat menguasai ilmu sains dan teknologi yang tidak ada tolak banding. Setiap tahun apabila negara Malaysia diselubungi jerubu yang amat dahsyat akibat kebakaran yang berlaku di merata tempat di musim kemarau, salah satu daripada langkah-langkah kerajaan untuk mengatasi masalah jerubu ialah dengan menggunakan teknik pembenihan awan untuk membentuk hujan tiruan. Ilmu pengetahuan ini telah dipelopori dan dikembangkan oleh bangsa Barat yang digelar oleh Rasulullah SAW sebagai Dajjal. Dajjal boleh menghidupkan orang mati. Satu lagi kemampuan bangsa Barat hasil daripada penguasaan ilmu sains dan teknologi ialah menghidupkan kembali orang yang telah mati. Orang yang koma, lama tidak sadarkan diri, boleh bertahan lama dan akhirnya sedar semula dan sehat walafiat. Ada orang yang sudah terhenti pernapasannya, boleh bernapas semula dengan bantuan peralatan perubatan modern hasil ciptaan bangsa Barat. Tidak pernah terbayangkan sebelumnya ada sesiapa pun kecuali Rasulullah SAW yang diberikan ilmu oleh Allah SWT, bahwasanya telah ditemui pula kaedah dan teknik terbaru dalam usaha untuk menyelamatkan serta menghidupkan orang yang telah mati ribuan tahun lamanya. Firaun yang telah mati ribuan tahun dahulu boleh dilahirkan semula dengan melalui proses cloning. Kaedah ini telah dibuktikan berhasil oleh bangsa Barat. Surga dan neraka ada di dalam tangan kanan dan kiri Dajjal. Apabila sebuah negara sentiasa berkata yes kepada Amerika atau sekutunya, maka bermacam-macam bantuan akan diterima oleh negara tersebut. Namun apabila diimbau kembali mantan Presiden Iraq Saddam Hussein yang berkata no kepada Amerika, maka nerakalah yang diterima oleh Saddam Hussein. Hingga hari ini, rakyat Irak terus menderita lantaran neraka Dajjal Amerika dan sekutunya. Ringkasnya, sesiapa yang enggan mengikut telunjuk Dajjal ini, padahnya bukan alang kepalang hebatnya. Dajjal bermata satu. Mereka meskipun secara majoritinya menganuti agama Kristen, itu hanya pada nama saja. Yang tidak percaya akan kewujudan Tuhan yang bergelar etis, tidak kurang juga ramainya. Kalau sudah seperti ini, bermakna hanya dunia sajalah tujuan mereka. Kehidupan akhirat sama sekali mereka tidak tampak. Sebab inilah Rasulullah SAW menyamakan mereka makhluk yang bermata satu. Akhirat mereka tidak nampak, hanya dunia saja yang jelas dalam pandangan mereka, karena hanya dunia saja tujuan hidup mereka. Apabila Dajjal memihak lautan paling dalam, hanya buku lali saja yang basah. Jika memijak lautan paling dalam, hanya buku lali saja yang basah, sungguh luar biasa besarnya makhluk Dajjal ini. Jika sebelah kaki memijak di lautan Pasifik, maka sudah tentu sebelah kaki lagi memijak di lautan Atlantik ataupun lautan Cina Selatan.
Jika demikianlah besarnya, kepala Dajjal mungkin berada di bulan. Bagaimana Dajjal boleh melihat manusia di bumi jika kepalanya berada di angkasa raya? Bagaimana agaknya cara Dajjal yang luar biasa saiznya dapat menyesatkan umat manusia? Sebenarnya ada rahmat yang amat besar di sebalik sabda Rasulullah SAW ini. Sekurang-kurangnya minda umat Islam tidak beku kerana digunakan untuk berfikir. Coba lihat kemampuan Dajjal mencipta kapal laut dan kapal selam. Semua lautan dalam macam mana sekalipun telah dilalui oleh kaum Dajjal. Kaki mereka langsung tidak basah, yang basah hanya perut kapal laut tersebut. Keldai Dajjal makanannya batu. Akhir sekali, satu lagi dari antara banyaknya sabda-sabda suci Rasulullah SAW perlu diketengahkan dan dibahas agar lebih mantap keyakinan umat Islam bahwa Dajjal adalah manusia biasa. Rasulullah SAW bersabda, keldai kenderaan Dajjal, makanannya batu, dari mulutnya keluar api menyala-nyala. Di depannya ada asap, di belakangnya pun ada asap. Berpergian tanpa mengira waktu siang atau malam. Sebelum pergi biasanya berbunyi, di dalam perjalanannya pun berbunyi. Ramai orang diangkut dalam perutnya. Kelajuan larinya bagaikan awan hembus angin. Kenderaan Dajjal bergerak dengan bantuan api dan air. Kanzul Umal, jilid 7, 205. Lebih 1400 tahun dahulu, Rasulullah SAW telah mengetahui dan melihatnya lebih awal bentuk kereta api yang bergerak dengan bantuan kuasa hasil pembakaran arang batu. Kereta api di awal penciptaannya. Yang mencipta kenderaan itu bukanlah orang Islam, tetapi bangsa Barat. Kereta api tersebut adalah milik orang Barat. Itulah keldai Dajjal yang jelas membawa maksud Dajjal adalah bangsa Barat. Hari ini, keldai Dajjal semakin maju. Bukan sahaja berjalan di bumi, malahan boleh terbang meredah langit. Umat Islam pun mendapat manfaat dari keldai Dajjal ini. Dajjal masuk ke dalam rumah umat Islam. Banyak sabda-sabda Rasulullah SAW bagi menjelaskan siapa Dajjal sebenar, siapa perosak dunia yang sebenar. Malangnya umat Islam lebih senang dengan cerita-cerita kehebatan Imam Mahdi dan Isa Al-Masih dalam memerangi pihak Dajjal. Para ulama, ustaz-ustaz, ustazah dan pakar Islam asyik dengan kepetahan bercakap menyampaikan cerita-cerita tanpa sandaran logik yang lebih mirip kepada hikayat-hikayat. Isa Al-Masih hidup di langit hingga hari ini menjadi kebanggaan umat Islam. Seolah-olah amat menguntungkan umat Islam di akhir zaman ini. Tanpa mereka sedari, salah satu punca orang Islam meninggalkan agamanya disebabkan fahaman bahwa Isa Al-Masih masih hidup di langit. Keyakinan bahwa Isa Al-Masih masih hidup di langit adalah milik Dajjal. Tanpa disedari, umat Islam sendiri mendukung keyakinan yang dipelopori dan dipromosikan oleh Dajjal. Buanglah jauh-jauh kepercayaan ini. Ia adalah kepercayaan karut yang memesungkan dan merugikan dan menenggelamkan agama Islam. Lebih parah lagi, apabila ramai bijak pandai secara langsung menolak kedatangan Imam Mahdi atau Isa Al-Masih tanpa memberikan sedikit ruang untuk menilai kedatangan tokoh ini dari sudut Al-Quran dan hadis Rasulullah SAW. Perhatikan setiap detik. Di segenap ruang, segala bentuk jelmaan Dajjal muncul di mana-mana pada bila-bila masa. Di dalam rumah-rumah hingga ke bilik tidur orang-orang Islam terdapat Dajjal yang merosakkan. Berbagai ciptaan Dajjal yang mengasihkan dan melalaikan menguasai hidup orang-orang Islam. Berbagai bunyi musik, film, tarian, permainan, internet, video, pakaian, dan segala macam yang menghayalkan telah berjaya melemaskan umat Islam. Malahan tanpa disedari, umat Islam sendiri dengan rela hati mengundang kehadiran Dajjal ini ke dalam rumah mereka. Berhati-hatilah, wahai umat Islam, dan banyaklah sujud dan berdoa kepada Allah SWT agar setiap keluarga dan seluruh umat Islam terselamat dari fitnah Dajjal. Namun perlu diingat bahwa ciptaan-ciptaan tersebut adalah dengan izin Allah SWT. Oleh itu, jika digunakan dengan betul, banyak memberikan faedah. Misalnya, memanfaatkan radio, TV, internet
dan lain-lain media massa untuk menyampaikan dakwah Islam yang sebenarnya amat berfaedah untuk umat dan perkembangan agama Islam.